떠니 못도 임차인이 나 임차인 왜 깨서 그냥 왔다 하니 나도 그거 여러분들이 tadi susah nak start sebab sebab tak ada cok. Aku tak sambung pun dengan cok ni. Nampak cok? Tak nampak. Sebab tu susah nak start. Kalau kalau ada cok, boleh tarik cok. Senang sikit nak hidup. Ni motor ni hilang. Tadi ni ada ni kotor. Minyak overflow keluar kat sini. Minyak hitam pun keluar kat sini. Ni minyak hitam keluar kat sini. Kotor gila motor ni. Santai kendur. Bulat ni tai tai hijak. Si tak berkunci hilang. Aduh, motor ni banyak benda kena buat. Sampai nama sebab abang aku tengah tidur kat dalam. Nak rem kuat-kuat, duduk dalam hutan. Bye.